Sirve de vena, para más. Ini eksotan sekal paril lagi. Paril lagi. Suza, borobor. Suza, kalau isu saya hanya di gaya. Samne jangan maran kau. Tiga dia. Ekal kulit cool tiga dia. Duro, mas é duro. Mas tu shop só que ir jogar assim. Ali é mais uma coisa sala. É muito clara. É verdade. Carandal. Oh, carandal. É. Pati tu lih ya, tak? Guru tu best jalan na, kalau jalan agai lagi, koput koput ni koput. Wajib lah, kalau jalan pasu sok video wajib lah. Sok wajib sih. Zau, ekta kau isi, benda tanah kau. Heavy. Ini undur nuas masih. Epok. Ada zonggol deh. Ya itu hoga di bari nerga ni. Aree Allah. Ini boru sendiri.